Okey baik, uh, di sini saya akan buat satu video tentang garis tangent Dan ini adalah satu video yang saya rasa mungkin saya akan letakkan video ni dalam uh, bahagian pendahuluan untuk pembezaan okay. Jadi ini adalah konsep kepada pembezaan lah okay. Garis tangent jadi kalau awak belajar Masa di sekolah Garis tangent ni macam mana saya? Garis tangent ni dia macam ada satu bulatan ni Okay Satu Lengkung macam ni Dan dia bersilang macam ni Awak namakan dia Garis ni adalah tangent Sebab Garis tangent ni Dia bersilang pada satu ter uh, Dia hanya menyentuh bulatan ni saja Okay jadi Garis tangent ni adalah Um, garis di mana Dia hanya menyentuh Satu lengkung tu saja pada Satu tempat saja Bila awak dah sebut sentuh Jadi awak tak sebut Tak perlulah Sebut tempat Okay Sekarang saya tak akan bercakap Tentang tangent belakang ni Tapi Saya akan bercakap tentang Tangent kepada graf Apakah tangent kepada graf ni? Katakan awak uh, ada paksi X dengan paksi Y. Okey, awak ada paksi Y di sini dan awak ada paksi X. Dan saya lukis lengkung ni. Okey. Katakan lengkung ni adalah lengkung Y dan dikenali sebagai Fx. Okey. Dan saya akan lukis garis sikan. Okay, saya akan lukiskan garis sikan di sini. Yang bermakna dia hanya bersilang. Dia akan bersilang pada dua tempat. Dia macam perintas. Titik B dan titik Q. Saya nak create satu masalah. Baik, pertama sekali kita kena tahu kecerunan garis tangent ni. Eh, sorry, ini bukan tangent. Ini garis secant. Okay, atau senang cerita kecerunan garis PQ ni Jadi awak dapati bahawa kecerunan PQ Adalah sama dengan Apa sebenarnya? Kita kena tahu lah koordinat PQ Koordinat bagi P Saya bagi nama dia sebagai X0 Dan Y koordinat dia adalah Fx0 lah Kita bagi Fx0 Dan bagi Q dia punya X koordinat adalah X dan Y koordinat dia adalah, koordinat Y-nya adalah Fx. Jadi kita punya kecerunan adalah, kita ambil beza di uh, Y dulu. Beza di Y adalah Fx tolak Fx naught. Dan beza di X adalah X tolak X not. Jadi daripada sini kita akan dapat kecerunan. Okay. Jadi kecerunan dia adalah kecerunan PQ sama dengan Fx tolak Fx not bagi dengan X tolak X not. Jadi ini adalah kecerunan garis sikon. Atau saya letak nama perentas lah. Okay, perentas. Okay. Katakan saya punya koordinat Q ni. Saya ubah ke titik P. Bila saya ubah ke titik P, maka garis perentas ni dia akan uh, dia seolah-olah menyentuh lengkung ni. Dia macam awak kopi ni. Okey. Garis ikan awak ni dia akan macam lah. Huh. Dia macam tu eh, Saya letak warna untuk garis ikan ni adalah uh, Warna kuning okay. Jadi kita ubah Q ni Duduk di sini Q awak akan duduk di sini Asalnya Q ni duduk di sini Sekarang Q ni duduk di sini Jadi koordinat Q awak Yang asalnya adalah X fx kan tapi bila dia duduk sini dia akan jadi x not fx not sekarang kecerunan awak dia seolah-olah macam m p q baru adalah sama dengan fx not Fx per, uh, X knot, tolak fx0 per x0 tolak x0 sama dengan kosong per kosong. Ini masalah kita saya. Ini masalahnya apabila kita jadikan, apabila uh, kita ubah q ni, q ni ke titik p. Bila kita ubah titik Q ke titik P, garis inilah kita namakannya sebagai garis tangent. Sebab dia hanya menyentuh lengkung pada satu titik ni saja. Okey. Ini nama dia garis tangent dan kegunaan garis tangent ni amatlah besar jasa so dia dalam bidang-bidang kalkulus. -bidang Okey. Jadi, macam mana kita nak cari kecerunan tangent ni sebenarnya? Ini masalah yang sangat besar. Macam mana kita nak carikan kecerunan tangent ni? Okey. Saya harap awak boleh fahamlah apa yang saya tengah persoalkan sekarang ni. Jadi, awak dapati bahawa kecerunan Q ni, apabila awak ubah dari sini ke sini, dia akan jadi kosong per kosong. Yang mana? Ini adalah bentuk tak tentu. Betul? Setelah awak kaji tentang had dan keselanjaran, awak dapati bahawa kosong per, aa, sifar per sifar adalah bentuk tak tentu. Dan, bagaimana kita nak atasi masalah ini? Jadi, inilah puncanya kita kena guna had Okey jadi pada masa dalam masalah ini kita akan gunakan kecerunan tangent sama dengan had apabila x x ni titik x ni Okey dia menghampiri menghampiri x not di mana kecerunan bagi garis perentas ni adalah fx tolak fx -node. per x tolak x dah persoalannya adakah kita perlu letak x not ni masuk ke dalam ni itu kita akan jawab kemudian ini adalah kecerunan tangen. Okey, kecerunan tangen adalah had apabila x menghampiri se bagi x yang apa orang kata x yang tertentu okey dan f(x) tolak f(x) tertentu per x tolak x yang tertentu. X ni adalah X yang asal. Okay. Ini adalah kecerunan tangen. Okay. Ini adalah cara kita nak mencari kecerunan tangen lah. Tangen bagi lengkung fx ini. Baik. Awak katakan x tolak x not ni adalah sama dengan kosong. Eh sama dengan kosong adalah sama dengan h. Okay. Apa sebenarnya H ni? H ni adalah perubahan X ni. Dari X ni ke X0. Jadi kita katakan dia sebagai H lah. Katakan dia sebagai H. Jadi, kalau lah kita tahu dah yang X tu lah X0 ni. Kalau awak ganti X0 ni maksudnya ni, dia akan jadi kosong. Jadi, kalau lah H ni menghampiri kosong, Apa jadi? Ah, apa yang jadi kalau H ni menghampiri kosong? Okey. Bagaimana H ni boleh menghampiri kosong? Saya rasa tak perlu lagi saya tanya macam tu. Asalnya kita ada H sama dengan X tolak X not. Daripada H sama dengan X tolak X not ni. Apa sebenarnya yang akan berlaku? Apa yang berlaku? jika x menghampiri x tepat. Jadi, bila x menghampiri x not, h, dia seolah-olah menghampiri x not ni, dia seolah-olah macam awak masukkan ke dalam ni, dia jadi kosong, eh kosong lah. Dia macam x not, tolak x not, dia jadi h menghampiri kosong. Jadi bila x ni menghampiri x0 dia akan dapat x h menghampiri kosong. Okey. Itu adalah benda yang penting. Jadi daripada sini um, ini kita boleh tukarlah persamaan ni. Okey. Dia akan jadi m tangent adalah sama dengan had. Bila x menghampiri x kosong, kita boleh tukar dia jadi h menghampiri kosong. Dan x not ni, kita kekalkan dia. Dia akan jadi f h tambah x not tolak f x not per h. Sebab x tolak x not ni kita gantikan dia dengan h. Okay. Dan sekarang saya nak hilangkan X ni. Saya tak nak X ni. Kita nak ungkapkan persa apa kecerunan tangent ni dalam sebutan H dan X dot. Jadi kita dapat macam ni lah. Okay. Ini kita dah nak mendapat idea yang sebenar kalkulus ni. Okey, jadi saya rasa ia ni sajalah untuk kenaan dengan garis tangent. Dan kita akan discuss lagi detail tentang pembezaan bagi fungsi. Dan video tu adalah dit, uh, sambungan kepada topik garis tangent. Okey, thank you.